ada dakwaan daripada Papa Gomor tu berkenaan dengan Papa Gomor menyatakan yang Hishamuddin ni bakal mengetuai ahli parlimen BN untuk beralih sokongan terhadap Perikatan Nasional. Ini tak habis-habis kawan kita yang hari ini sudah berada bersama dengan Tun Dr. Mahathir mengatakan bahawa tidak lama lagi disebabkan Datuk Zahid tidak sihat, maka Hishamuddin Tun Hussein akan menjadi pihak yang akan memayungi ahli-ahli parlimen daripada Barisan Nasional, dan beliau akan menghirit pemimpin-pemimpin ahli-ahli parlimen Barisan Nasional ini untuk bersama dengan kerajaan Perikatan Nasional bagi membentuk kerajaan. Ini tak habis-habis, tuan-tuan. Sebelum ni kita tahu bahawa kenyataan ini dikeluarkan oleh Raja Petra. Tetapi seperti mana yang saya telah jawab, bahawa tak mungkin parti mana sekalipun, UMNO ke BN ke PAS ke, bila presiden tak ada mestilah digantikan oleh timbalan presiden. Bila timbalan presiden tak ada, dipangku oleh naib presiden, naib presiden 1, naib presiden 2, 3, Susagung, Bendari Agung, Ketua Perangan, MT-MT UMNO. Dan Hishamuddin ketika ini adalah bukan ahli UMNO yang aktif. Beliau digantung keahlian dia. Dalam erti kata lain, kan? Kalaupun ada satu mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi membatalkan penggantungan dia, jawatan yang dia ada hanyalah Ketua UMNO bahagian. Maka jawatan Ketua UMNO bahagian tu boleh dipulangkan balik. Tetapi dia tidak boleh diangkat menjadi timbalan presiden ataupun naib presiden ataupun apa jawatan di peringkat federal. Jadi macam mana dia nak menjadi pengganti Datuk Seri Zahid seperti mana yang difitnah oleh Raja Petra? Maka apa yang berlaku, Papa Gomor buat cerita baru pula. Dia kata sebenarnya bukan ganti Datuk Zahid sebagai pemangku presiden. Dia dah mengesahkan bahawa Raja Petra ni menipu. Memang tak boleh pun. Tetapi dia kata bahawa Hishamuddin boleh menggantikan Datuk Zahid selaku pengurusi Barisan Nasional, membawa orang-orang BN ini untuk bersama dengan Perikatan Nasional. Ini tak betul juga, tuan-tuan. Dua-dua ni sama-sama otak letak kat lutut, cakap tak fikir langsung. Kita ada fakta dia, saudara. Pertama fakta dia, tuan-tuan. Setiap ahli parlimen bila mereka nak bertanding sebagai ahli parlimen dalam pilihan raya umum ke-15, mereka dah tanda tangan 3 aku janji. Aku janji pertama, memberikan mandat kepada pengurusi Barisan Nasional. Pengurusi Barisan Nasional ni setakat ni Presiden UMNO lah. Untuk pertama berbincang, berunding dengan kerajaan mana kita nak membentuk kerajaan. Berbincang, berunding dan membuat keputusan. Walaupun Datuk Zahid tidak menggunakan kuasa ni, dia masih lagi konsult ahli-ahli Parlimen BN sebelum memutuskan untuk bersama dengan Kerajaan Pakatan Harapan. Sebenarnya dia sendiri sebagai ketua parti boleh buat keputusan, sebab setiap ahli parlimen sudah pun memberikan mandat kepada beliau. Itu pertama. Kedua, berbincang dan membuat keputusan. Ketua parti diberikan kuasa berbincang dan membuat keputusan, saudara, untuk menentukan siapa yang nak kita pilih sebagai calon Perdana Menteri. Ini kena faham. Ketiga, tuan-tuan, setiap ahli parlimen ini sudah pun menyatakan aku janji dia tidak pernah memberikan SD atau aku janji pada orang lain, dan tidak akan memberikan SD atau aku janji kepada orang lain. Maknanya, saudara, bila ada 3 perkara ni, belum lagi dikira sebagai akta lompat parti lagi, itu pun dah cukup. Sekiranya ada yang melanggar, Setiausaha Agung Parti, iaitu Setiausaha Agung
Barisan Nasional Dato' Sri Dr. Zamri Kadir boleh menghantar satu surat kepada Speaker Dewan Rakyat memaklumkan bahawa kursi seseorang itu kosong disebabkan pelanggaran aku janji ini. Itu sebabnya Gomo sebelum cakap tu fikir betul-betul, jangan main sembang sesedap hati dia ni. Maknanya kalau misalnya Dato' Zahid tak ada sekalipun, dan hari ini alhamdulillah saudara Dato' Zahid dah menjalani pembedahan dan beliau tak perlu pun pergi kemoterapi, maknanya beliau pulih alhamdulillah. Kalau macam Tan Sri Muhyiddin, dia kena kanser pankreas, lebih teruk daripada prostat, pun boleh bersih, boleh okey balik, apatah lagi Dato' Sri Zahid. Jadi cerita yang Raja Petra bawa, cerita yang Papa Gomo bawa ni tuan-tuan, tak betul sama sekali. Dato' Zahid sudah pun memulakan tugas dia sebagai Timbalan Perdana Menteri. Hari ini pun dia pergi untuk punch card, dan juga dia mendaftar ID digital hari ini. Dia dah mendaftar ID digital beliau. Beliau pun dah menerima kunjung hormat daripada delegasi daripada Thailand, tak silap saya. Delegasi daripada Thailand dah menjalankan tugas sebagai Timbalan Perdana Menteri Bali. Jadi tidak ada masalah. Jadi seperti mana yang Gomo kata, dia kata Hishamuddin boleh tarik orang UMNO untuk sokong PM. Di mana datang wajahnya tuan-tuan? Saya nak beritahu kenapa 10 orang selepas pilihan raya umum ke-15 akhirnya tarik balik. Kerana Dato' Sri Dato' Sri Azalina memaklumkan kepada 10 orang ini bahawa kamu telah menandatangani aku janji, dan aku janji itu bukan sekadar bukti. Kita juga merakam menggunakan CCTV mereka menandatangani aku janji tersebut. Maknanya tak boleh lari. Itu sebabnya ke-10 orang ini telah menarik balik aku janji yang diberikan kepada Muhyiddin Yassin. Itu dulu tuan-tuan. Ini cerita lama 1 tahun yang sudah. Daripada 10 orang ni ada yang dah jadi Timbalan Menteri, ada yang sudah menjadi Ketua Perhubungan UMNO, dah jadi Esko Kanan Kerajaan Negeri. Ramai dah bersama dengan parti. Alhamdulillah. Hampir semua bersama dengan parti. Kalau ada pun 2-3 orang yang masih ada sakit hati dalaman, tuan-tuan. Kadang-kadang buat itu buat ini nak menunjukkan, ambil gambar dengan orang tu, orang ini nak menunjukkan mereka masih ada rasa tak puas hati, bertanya bangkit soal tu bangkit soal ni. Tuan-tuan, walaupun benda ni berlaku sesedara, ianya takkan sampai ke tahap mereka ini mengosongkan kursi mereka dan bertanding atas tiket Perikatan Nasional. That will never happen. Kerana saya tahu sangat kawan-kawan kita yang berada di Johor ini, tak setia mereka kepada Kebawaduli Yang Maha Mulia Seri Sultan Johor yang bakal menjadikan Pertuan Agong pula tu. Apatah lagi Baginda Tuanku sudah pun memberikan peringatan sekali lagi tentang virus-virus mereka yang tamak kuasa. Ini sudah pasti tuan-tuan akan menyebabkan kawan-kawan kita di selatan ini tidak akan berani memindahkan sokongan mereka, apatah lagi menjalankan usaha-usaha kerengga seperti mana yang diperkatakan oleh Haji Hadi untuk menarik orang kita, orang BN, bersama dengan Perikatan Nasional. Mahathir kata dia kata kalau 5 orang daripada Perikatan Nasional boleh berikan sokongan kepada Dato' Sri Anwar. Maknanya mereka juga boleh bagi sokongan untuk mengangkat daripada Perikatan Nasional menjadi Perdana Menteri. Ini kebodohan Mahathir tuan-tuan. Saya nak beritahu saudara, mereka boleh menyokong Dato' Sri Anwar, boleh menyatakan, menzahirkan sokongan. Mereka tidak boleh memindahkan parti. Tetapi
apa bezanya menzahirkan sokongan pada Datuk Seri Anwar dengan menzahirkan sokongan kepada orang lain untuk diangkat menjadi Perdana Menteri? Beza, tuan-tuan. Beza dia, Datuk Seri Anwar sudah pun menjadi Perdana Menteri. Sudah pun menjadi Perdana Menteri. Hari ini, sokongan daripada 148 yang telah membentuk kerajaan perpaduan di peringkat awal, tolak satu yang meninggalkan kita, iaitu Syed Saddiq, ada 147. Campur 5 orang daripada Perikatan Nasional memberikan sokongan pada Datuk Seri Anwar, kita ada 152. Bila ada 152 ni, maknanya saudara, kita ada lebih 2/3. Kita ada lebih 2/3. Tuan-tuan. Boleh tak daripada 30 orang ahli parlimen BN ini, 15 daripada mereka atau 10 daripada mereka, ataupun 3 daripada mereka menyatakan sokongan kepada orang lain sebagai Perdana Menteri? Boleh tak, tuan-tuan? Pertama sekali, mereka perlu buat undi tak percaya ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya nak beritahu saudara, dalam keadaan Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini begitu kukuh, kalau 40 orang daripada ahli parlimen kita sedia ada ini buat undi tak percaya dan 40 orang memberikan sokongan pada orang lain pun, Datuk Seri Anwar masih ada 112 dan dia masih lagi boleh kekal sebagai Perdana Menteri. Kalau 40 orang. Kalau ada 41 orang menyatakan tidak menyokong Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri, yes, pada ketika itu, tuan-tuan, Datuk Seri Anwar akan kehilangan sesedara, akan kehilangan sokongan ataupun simple majority. Tapi mana datang logiknya benda ini nak berlaku, tuan-tuan? BN pun hanya ada 30 orang. Daripada 30 orang ini pun, yang pro kepada Perikatan Nasional peringkat awal setahun yang lalu, hanya 10 orang. Hari ini ramai dah bersama dengan kepimpinan parti. Kalau ada pun yang kepala tak berapa nak straight ni, 2-3 orang. 2-3 orang ni pun tak berani nak beri sokongan ataupun nak kosongkan kursi dia kerana rasa hormat mereka kepada Kebawah Duli Tuanku Sultan Johor. Saya tak nampak saudara akan ada lebih daripada 2-3 orang yang akan mengubah keputusan. Kalau ikut Dr. Ashraf Wajidi, seorang pun tidak akan memindahkan sokongan kepada Muhyiddin atau sesiapa di sebelah pihak sana. Maknanya, kalau hari ini mereka ada kurang daripada 1/3, campur 3 orang ni pun tak jadi apa, tuan-tuan. Macam mana nak angkat Sanusi ni, Samsuri menjadi Perdana Menteri seperti mana yang digambarkan oleh puak-puak ni? Ini kita kena jelas, tuan-tuan. Okay. Keduanya, saudara, saya nak beritahu. Okay. Keduanya, yang paling jelas sekali, tuan-tuan, di bawah Akta Anti Lompat Parti ni, sokongan perlu diberikan secara en bloc kepada mana-mana Perdana Menteri. Okey, secara en bloc. Maknanya, kalau Datuk Zahid tak ada, hanya pengganti Datuk Zahid. Contohnya Datuk Seri Muhammad Asad. Sebagai dia mesti dilantik dulu sebagai pengerusi Barisan Nasional. Bila dia pengerusi Barisan Nasional, dia ada kuasa. Dia ada kuasa. Dia ada kuasa sebagai ketua parti. Dia boleh memindahkan sokongan ke semua 30 orang kepada Perikatan Nasional. Tapi macam saya sebut tadi, 30 orang pergi ke, 40 orang pergi ke, kedudukan PMX tidak goyah. Malah hari ini kita lihat GRS dah menyatakan bahawa tetap setia bersama dengan PMX. GPS pun sudah menyatakan mereka tetap setia bersama dengan PMX. Maknanya tak boleh diganggu-gugat
InsyaAllah saudara, tak ada sebarang masalah. Apatah lagi dalam kedudukan Isyamuddin, bukan orang yang boleh diangkat menjadi ketua parti, ketua barisan nasional. Jadi bagaimana dia nak ada kuasa untuk memindahkan sokongan secara en bloc BN ini kepada Perikatan Nasional. Kalaupun dia ada kuasa, 30 orang pindah ni tuan-tuan, tetap tak boleh membentuk kerajaan. Jadi kita janganlah terpengaruh dengan manusia-manusia yang sebenarnya hari ini terlalu terdesak, tak mampu nak jadi pembangkang, dah tak larat, kan? Mungkin tukang bayar pun dah tak bayar dengan cantik, maka hari ini mereka ni menjadi gundah kulana, kan? Terlalu beria, sampaikan nak letak ahli parlimen Kemaman pun terpaksa letak Samsuri, padahal dia takut dengan panglima angkatan tentera, iaitu Jeneral Muhammad Afandi Muhammad Noor. Itu sebenarnya realiti dia. Untuk mengangkat Samsuri sebagai Perdana Menteri, jangan mimpi tuan-tuan. Itu tidak akan berlaku. Akan datang kalau jumlah orang yang gila mengundi Perikatan Nasional bertambah, itu kita tak boleh nak nafikan lah, kan? Itu mungkin berlaku selepas pilihan raya umum ke-16. Tapi saya yakin, kan, InsyaAllah kita ada 4 tahun lagi kita boleh yakinkan rakyat Malaysia bahawa kita boleh membentuk kerajaan yang kuat, kukuh, yang boleh mentadbir negara ni dengan baik, dan kehidupan rakyat akan lebih baik di bawah pentadbiran pimpinan Dato' Sri Anwar, insyaAllah. Okey, silakan. Tok, soalan susulan. Ya. Ada satu kenyataan Papa Gomo yang saya suka dengar benda ni. Yeah. Dia dakwa nak menjatuhkan Anwar Ibrahim di luar parlimen dengan menggunakan SD. Dan adakah SD ni sah digunapakai? SD sudah tidak boleh digunapakai lagi. Pertama, kerana ada aku janji. Kalau dia beri aku janji ataupun SD kepada Muhyiddin saja, RM100 juta. Itu aku janji antara parti, antara parti dengan calon ahli parlimen yang sudah jadi ahli parlimen sekarang. RM100 juta. Jangan lupa Zuraida kena RM10 juta. PKR. Itu aku janji dia dengan PKR. Dengan BN RM100 juta. Kedua, akta lompat parti. Akta lompat parti. Memang betul akta lompat parti tidak menghalang seseorang untuk bercanggah pandangan dengan ketua WIP parti masing-masing. Sebenarnya. Maknanya, kalau misalnya berlaku undi tak percaya terhadap Dato' Sri Anwar, ahli parlimen BN ini boleh. Memang boleh. Benda yang betul, kita kena cakap benda yang betul. Memang boleh dia buat undi tidak menyokong Dato' Sri Anwar sebagai Perdana Menteri. Tapi kena ingat, kalaupun dia boleh nafikan, kalaulah kata ada 30 orang ni semua solid, dengan Dato' Zahid pun tiba-tiba gila, sokong Muhyiddin. Katalah kan, katakanlah, Dato' Zahid pun sokong Muhyiddin. Mustahil lah kan. 30 orang, mesti tak cukup lagi 10. Sebelah, tak cukup lagi sebelah untuk menjatuhkan Dato' Sri Anwar. Katakanlah dia boleh yakinkan GPS. Katakanlah dia boleh yakinkan GPS, GRS. Maka dia ada lebih 41 orang yang tarik sokongan pada terhadap Dato' Sri Anwar Ibrahim. Boleh tak seorang Perdana Menteri baru dilantik menggunakan kaedah ini? Tak boleh. Dia mesti dengan tanda tangan ketua parti. Mesti dengan tanda tangan ketua parti, persetujuan ketua parti secara en bloc. Dan jangan lupa, nak angkat seseorang menjadi Perdana Menteri, mestilah di bawah kuasa Kebawahdulian Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong. Dan Baginda Tuanku menyatakan bahawa, dia kata apa? Di bawah pemerintahan Beta, Beta sudah melalui 4 orang Perdana Menteri. Dan Beta berharap Dato' Sri Anwar ni Perdana Menteri yang terakhir. Maknanya di bawah kerajaan yang sedia ada, di bawah yang Di-Pertuan Agong yang sedia ada ni,
tidak akan berlaku pertukaran Perdana Menteri. Kerana baginda dah melihat bagaimana negara tok umbang ambing kacau bilau, kan? Bila ada sokongan 126 kursi pimpinan Mahathir pun kacau bilau, kan? Bila sokongan tu hanya ada 114 orang di bawah pimpinan Muhyiddin dan juga Ismail Sabri pun kacau bilau, tak stabil, kan? Hari ini ada peluang 152 orang dah menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kenapa nak rosakkan kestabilan ni? Kenapa nak halau pelabur-pelabur keluar daripada negara ni? Kenapa nak menyebabkan bila pelabur keluar bursa saham Kuala Lumpur akan merudum balik? Kenapa nak biarkan pelabur keluar, kilang-kilang tutup, kita punya kadar pengangguran meningkat balik, kadar jenayah kita otomatik akan meningkat balik? Tidak ada seorang pemerintah yang di-Pertuan Agong akan menerima benda ni berlaku pada negaranya. Apatah lagi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Johor yang bakal menjadi agung pada 31 Januari ni. Baginda lebih concern tentang soal masa depan negara, kedudukan ekonomi. Dia lebih nak jaga negara ni dan daripada kata-kata baginda, titah baginda. Baginda akan pastikan 33 juta rakyat Malaysia ni akan dijaga dengan baik. Baginda tidak akan membiarkan virus-virus yang tamak haloba ni, yang gila kuasa ni, mengganggu-gugat keamanan. This will never happen during his tenancy as the Yang di-Pertuan Agong. Jadi insyaAllah, biarlah. Tak salah untuk manusia bernama Gomo, Raja Petra dan Cikgu Bat dan ramai lagi blogger-blogger berbayar Perikatan Nasional ini, kan, meneruskan angan-angan mereka untuk melihat kejatuhan Datuk Seri Anwar. Tak salah, tak salah. Tetapi pakai otak lah sebelum cakap tu. Bukan semua rakyat Malaysia ni bingai ataupun bagal. Itu je. Okey? Okey, Dok. Ini last soalan berkenaan dengan ni, Dok.